telling time for? AM. AM. 2:33 AM. 3:24 AM. 4:16 AM. 5:07 AM. 6:58 AM. 7:49 AM. 8:31 AM. 9:22 AM. 10:13 AM. 11:04 AM. 12:00 noon. 12:39 PM. 1:28 PM. 2:17 PM. 3:06 PM. 4:54 PM. 5:43 PM. 6:21 PM. 7:12 PM. 8:01 PM. 9:59 PM. 10:48 PM. 11:37 PM. 12:00 midnight.